Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. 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 Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa nusalli wa nusallim ala hadzal nabiyil karim sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna ta'wil. Amma ba'd. Ayyuhal mu'minun, ittaqullah usikum wa iyya ya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Terima kasih kepada pengajar majlis pada malam ini, sahabat saya, seluruh kepimpinan Masjid Ar-Rahmah. Masjid Ar-Rahmah kan? Kampung Pengkalan Asli, begitu, betul kan? Pertama ini saya masuk di sini nih. Dulu saya masuk di beberapa di bagian bawah, ada juga lah dipanggil. Jadi saya dijemput untuk memberikan sedikit cerita kosong sejak ini. Kalau dibandingkan saya di depan anda lah Pak, tidak ada apa beda. Sekolah dan apa ini? SK Murata Asia. Saya Murata besarkan. Jadi sahabat saya di depan ini lagi ramai ini, ya hebat-hebat, ya asatiza, tutu imam yang mengaji 2-3-4 kitab sudah habis ini. Saya ini anda, ya baru sirah darjah 6 saya. Ya. Jadi terima kasih juga kepada ahli masjid dan seluruh muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh pimpinan masjid yang telah pun berjemput saya. Saya rasa dulu itu hari macam pernah bertelefon kan, tapi saya ada panggilan lain lagi masa tu. Ya, tidaklah penuh juga terus jadual ini. Tapi kadang-kadang tu dipanggil. Kalau tiba-tiba time begini ini sibuk lagi tu dipanggil kan. Dipanggil ke sana ke sini kan. Jadi alhamdulillah hari ini kita berjumpa bertemu. Tapi jangan ingat saya hebat di depan, hendak juga ni ramai lagi hebat-hebat di depan ni. Ya, Tuan Haji kan. Jadi terima kasih juga kepada seluruh pimpinan yang telah pun menjemput saya. Jadi insyaAllah ini hari kita sama-sama kongsi cerita seorang manusia yang hebat ini, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Kilab bin Qusay bin Murrah. Ini manusia hebat ini. Ini manusia hebat. Dan jalur Nabi Muhammad ini bertemu dengan jalur ibunya. Bertemu pada Qusay bin Kilab, pada Murrah, ibunya Aminah. Siapa nama ibu Nabi Muhammad? Nah, kau tanya sudah kau. Bagus kau. Nasi kerendak kelas itu kena kau. Okey. Aminah. Aminah ibunya. Jadi sebenarnya ada satu kitab sebut, kalau kita tidak tahu pasal Nabi Muhammad ini, yang ringkas-ringkas, yang simple-simple sejak kalau kita tak tahu, dosa. Kalau contoh kita tak tahu nama bapaknya. Kalau kita tidak tahu benda yang simple-simple, bukan kita tahu nama nenek moyang, tak perlu. Kalau kita tidak tahu lahir di mana, suatu kitab sebut, dosa kita. Jadi paling-paling kita mesti tahu nama bapaknya, nama ibunya, nama datuknya, lahir di mana. Okeylah sudah itu. Tapi kalau siapa nama Nabi kita, tak aku tahu Ustaz. Wah, itu terlampau sudah itu. Ya, terlampau sudah itu. Ya, ada kadang-kadang saya tanya kan, budak-budak di sekolah, murid-murid kita tanya, siapa nama Nabi kita? Macam
Geleng-geleng kepala sudah. Dalam hatiku tak kalah kau nak tahu ini nama manusia ini. Kita sudah ada dalam syahadah kita, asyhadu anna Muhammad, dan sampai syahadah pun ada nama Nabi Muhammad. Alangkah hebat manusia ini. Ya. Jadi saudara-saudari sedang muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah. Apa tujuannya? Nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, ada lagi nabi sebelum itu, ada lagi nabi sebelum itu. Apa tujuannya? Yang pertama ialah illa liya'budun. Allah lantik semua yang menjadikan nabi, jadikan rasul di muka bumi ini, suruh kita mengabdikan diri. Dia lantik wakilnya untuk tunjuk cara bagaimana untuk mengabdikan diri kita kepada Allah. Itu tujuannya. Jadi mengabdikan diri ini macam mana Ustaz? Tak kira, kadang-kadang kita fikir Islam ni hanya ibadah, sembahyang bang, puasa, zakat, Islam lah sudah itu. Sedangkan Islam ni luas tuan-tuan. Kita ada munakahatnya, kita ada muamalatnya, kita ada syariahnya. Nak takbir negara pun dengan Islam. Kita fikir oh Islam ni hanya sembahyang bang saja. Kita fikir Islam ni hanya puasa saja. Sedangkan Islam ni dia mentadbir seluruh alam ini dengan Islam. Sebab itu kadang-kadang bila kita fikir Islam ini sempit begitu, itu yang menjadikan umat Islam hari ini jauh ketinggalan berbanding dengan orang-orang yang lain. Saudara-saudari sedang muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam yang pertama manusia yang Allah lantik ke muka bumi. Ini belum masuk lagi cerita Nabi Muhammad ni. Baru Nabi Adam ni. Tapi nampak macam telur tu sejuk sudah di bawah. Sekejap salah dibekali. Kan? Baru hujan lagi, kan? Tadi baru hujan lagi di Banat. Kau bilang, hujan begini macam tak jadilah ini malam. Sekalinya ala berhentilah pula. Terpaksa aku naik juga. Okey, baik. Nabi Adam yang pertama diciptakan, masuk di surga bersama Hawa. Kemudian bukan Allah buang, kan? Allah hantar dia ke bumi ini bersama Hawa. Kan? Ini adalah manusia yang pertama. Ditakdirkan Adam dan Hawa, Allah ciptakan dia dan Allah letakkan dia di atas muka bumi ini. Untuk apa? Untuk tadi ini, mengabdikan diri kepada Allah yang tadi ini, untuk mentadbirkan dunia ini dengan sistem yang Allah telah atur. Apa? Dia buatkan Adam dan Hawa ini dia beranak kembar seramai 30 orang. Habil, kan tahu cerita tu kan? Tahu sudah kan? Anak-anakku ni tahu sudah kan? Ya, kita tahu. Dia beranak 30 orang anaknya dan beranak kembar sepasang untuk membiakkan baka manusia ini 30 orang. Dan umur Nabi Adam sebanyak 1000 tahun. Nabi Adam itu, Nabi Nuh 950, Nabi Adam 1000 tahun. Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh. Betul kan? Nabi Adam 1000 tahun umurnya dan dilahirkan 30 orang anak. Dan antara cerita yang biasa kita dengar, Habil dengan Habil. Ini kita nak tunjukkan pecahan manusia nanti ni. Panjang cerita ini daripada Adam ini. Sengsara sampai pagi esok belum habis ini cerita. Sampai Nabi Muhammad, Nabi terakhir ni, nak tahu? Panjang cerita ini. Tapi dapat kita ringkas-ringkaskan saja. Okey, lahir Habil dan Habil. Daripada dua orang anak tadi ini yang pecah manusia tadi. Habil yang diorang kasih letak itu apa? Untuk menjadikan nazar kepada Allah. Kan? Yang diterima ialah nazar daripada Habil. Habil tidak terima. Kemudian Habil lari. Di sini pecahan dua manusia, yang satu derhaka, yang satu ikut Allah. Itu lahir sampailah kepada Ibrahim. Ibrahim nanti ini lahir di situ tu seluruh nabi-nabi. Ibrahim sampailah kepada Muhammad. Sebab itu Muhammad ni asalnya daripada Ibrahim, Nabi Ibrahim. Okey, faham sudah setakat itu? Macam mengajarlah pula kan? Okey. Kemudian daripada Nabi Adam tadi ini lahirlah anak-anaknya. Membiaklah seluruh baka manusia ini sampailah kita kepada kita pada hari ini.
Tuan-tuan sidang muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, apa tujuannya Allah lantik Nabi Adam, Allah letakkan manusia seperti kita pada hari ini untuk memakmurkan dunia ini? Tidak ada tujuan lain, tuan-tuan. Kalau Allah lantik kepada kita hanya untuk enjoy saja dunia ini, tidak ada guna itu. Bagus Allah bagi malaikat ataupun jin saja mentadbir dunia ini. Tapi Allah lantik manusia ini yang ada akal, yang ada fikiran, yang ada nafsu. Kalau Allah lantik malaikat, nescaya dunia ini semua nyaman. Sebab malaikat tak sama-sama manusia. Sebab malaikat ini tidak ada nafsu. Dia hanya kerjanya ibadat dan iman yang setiap hari bertambah terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu malaikat. Dan manusia ini Allah bekalkan apa dia? Akal, nafsu dan iman. Itulah perjanjian dengan iblis, dengan Adam. Bila disuruh iblis sujud kepada Adam, iblis bilang, nak mau apa ini? Adam diciptakan dari tanah, aku ni daripada api, dia bilang. Tak boleh itu, mengarut saja yang ni, ya Allah, dia bilang sama ini Adam ini. Maka apa dia bilang? Okey, kalau perjalanan begitu iblis, okey, nada. Ini hari kau keluar daripada, ini hari kau akan dimasukkan dalam neraka suatu hari nanti, sekali dengan anak cucumu, semua akan masuk neraka. Oleh sebab kau tak mau sujud kepada Adam, kata Allah. Maka dengan itu Adam bersumpah dengan Allah. Okey, boleh. Kalau kau ya Allah sudah sumpah aku begitu, kau masukkan aku dalam neraka, aku janji dengan kau ya Allah, aku akan sesatkan seluruh anak Adam ini sehingga hari kiamat. Allah kata, okey, kau boleh sesatkan, tapi ingat, aku letak kepada mereka seorang Rasul. Setiap daripada mereka akan ada Rasulnya. Dan Rasul inilah yang membimbing kita, menunjuk jalan yang betul untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan sidang muslimin muslimat yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesesatan manusia ini lahir daripada Adam, Idris, Nuh, Hud. Idris sebelum daripada Nabi di sini, sebelum daripada Nabi Nuh ada satu Nabi. Bukan Rasul, Nabi, namanya Nabi Sid. Pernah dengar ke itu Sid? Sid. Kesesatan manusia bermula begitu. Untuk sembahan kepada Allah selain daripada Allah ini, sembah patung, tokong ini bermula daripada Nabi Sid ini. Selepas Nabi Sid mati, umat-umat yang tadi ini, mereka sudah mencipta benda-benda yang karut marut ini. Lepas daripada Nabi Sid, dia bilang, oh ada seorang alim dalam kampung, bilangnya. Tak apalah, dia bilang nanti, oleh sebab dia mati sudah, kita gantung-gantung dalam gambar-gambarnya dulu. Untuk mengingati kehebatan alim ini, orang kampung ketika itu, Nabi Sid ini, orang kampungnya bilang, tak apalah, kita gantung dalam gambar untuk mengingati dia. Generasi ke generasi, datang iblis menghasut penduduk kampung itu. Dia bilang, apa guna kau gantung itu gambar? Baguskan kita buat itu patung. Mula sudah. Maka dia buatlah patung untuk mengingatkan kepada orang alim ini. Iblis telah masuk campur dalam perkara itu. Akhirnya bermulalah daripada situ pembinaan kepada benda-benda yang bersembah daripada selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ini. Kesesatan manusia bermula daripada zaman Nabi Sid itu, sehinggalah kepada kita hari ini. Saudara sidang muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang sangat hebat. Allah lantik Nuh alaihi salam, Allah lantik Ibrahim alaihi salam, Allah lantik banyak Nabi. Nabi Ibrahim, Allah lantik Nabi Ibrahim untuk berdakwah untuk kaumnya saja. Tapi Muhammad Allah lantik untuk seluruh umat manusia. Nabi Ibrahim siapa nama umatnya? Namrud. Namrud ini hebat, tuan-tuan. Allah bagi macam-macam kepada Namrud ini. Antara apa yang kepakaran mereka? Kepakaran Namrud ini ialah dia yang pertama membuat formula 360 hari 1 tahun, gitu Pak. 12 bulan 361 tahun. Ini Sid Nabi Sid pada ini Namrud ini. Dia merupakan seorang pakar meteorologi bintang bulan ini. Namrud ini
Akibat kehebatan dia itu, dia merasa sombong. Ini perangai iblis tadi ini. Sebab itu manusia ini dilarang untuk berasa ria, sombong kepada diri. Salah satu daripada perangai iblis. Sebab itulah iblis ini keluar daripada syurga. Sebabnya perangai sombong, tuan-tuan. Kemudian Namrud ini, dakwah Nabi Ibrahim selama berapa tahun? 300 tahun Nabi Ibrahim berdakwah kepada kaum Namrud ini. Tidak ada orang yang masuk, hanya sedikit saja yang mahu kepada agama Allah, agama samawi ini. Akhirnya apa yang dia buat? Dibakar Nabi Ibrahim. Itu cerita biasa. Kemudian Allah untuk balas kepada Nabi Ibrahim, apa dia buat? Untuk dibalas kepada kaumnya Namrud ni, apa dia buat? Allah hantar nyamuk. Allah hantar nyamuk. Kau hebat sangat kan, dia bilangnya, nah sekarang kau hantar kau nyamuk, siap. Yang kecil itu. Akhirnya nyamuk ini masuk di telinga kaum Namrud, masuk sampai ke otak, dan akhirnya semuanya mati kaum Nabi Namrud. Itulah hebatnya Nabi Muhammad. Apa kaitan dengan Nabi Muhammad? Allah bilang, untuk kaum lain, kalau kaum ini neraka, aku akan hapuskan sekali. Nabi Ibrahim, Namrud, habis semua. Kaum Nabi Nuh, habis semua. Kaum Nabi Lut, habis semua. Tapi Muhammad Allah simpan. Kenapa Allah tidak binasakan? Kalau kita tengok pada hari ini, Tuhan, ya Allah, macam-macam yang berlaku umat Nabi Muhammad ini. Derhaka kepada Allah, yang tidak sembahyangnya, yang tidak ikut Nabi-Nya, cukup ramai pada hari ini. Tapi kenapa Allah simpan ini? Kerana doanya Nabi Muhammad SAW. Doanya Nabi Muhammad SAW. Allah simpan untuk seksa umat Nabi Muhammad ini, tunggu di pada masa nanti. Tidak berterima kasihkah kita kepada Nabi Muhammad? Kalau kira derhaka kita pada hari ini, lebih kurang pada umat Muhammad dulu lagi. Yang tak sembahyang hari ini, berapa ramai umat Islam yang tak sembahyang pada hari ini? Yang engkar kepada Allah hari ini, berapa ramai yang engkar kepada Allah? Yang melawan Tuhan hari ini, berapa ramai yang lawan Tuhan hari ini? Umat Muhammad. Tapi Allah biarkan dulu. Sebab apa? Nabi Muhammad pernah berdoa kepada, ya Allah, ya Tuhanku, untuk umatku kau tangguhkanlah seksaan sebagaimana umat-umat terdahulu. Maka hari itu kita selamat. Tidak sayangkah kita kepada Nabi Muhammad? Adalah sikit-sikit macam tsunami itu hari, kan? Allah hantar itu separuh saja. Yang berlaku, ada yang kena di Aceh, ada yang kena di Penang, Batu Peringgi. 30 meter ombaknya. Hancur seluruhnya. Hanya separuh sahaja manusia. Sebab tu dalam Quran bilang, untuk cerita tsunami ini, Allah bilang, dalam Quran ada sebut, di atas ombak laut yang kita nampak itu, di dalam laut itu, dalam Quran sebut, ada ombak, dan dalam ombak itu, ada ombak lagi. Dibuat kajian oleh penganalisis sains. Jadi pada ayat Quran ini bilang, laut yang ombak ada ini, di dalam laut itu ada ombak, dan dalam ombak itu ada ombak lagi. Maka dibuat kajian sains. Antaranya ialah penganalisa Jepun. Lupa surah saya namanya. Dia kaji ayat Quran tadi ni, dia bilang atas laut itu ada ombak, kita nampak ombak yang berum pergi ke pantai. Dalam ombak, di bawahnya itu ada ombak lagi. Dia buat kajian ini hasil daripada tsunami itu. Kajian orang Jepun itu. Dalam ombak, di dalam itu ada ombak lagi. Dia buat kajian. Dan akhirnya penganalisa Jepun ini masuk Islam hasil daripada kajian Al-Quran. Alhamdulillah. Kita tengok macam mana tsunami itu berlaku, tuan-tuan. Seolah-olah kita tarik nafas, itu yang laut itu sedut, kemudian dilepaskan satu kali, habis semua. Berapa ribu kilometer, 300 kilometer sejam dia punya ombaknya itu. Semua mati. Yang selamat hanya beberapa orang saja. Diceritakan sehingga 128,000 sahaja mati di India. Itu tsunami, tuan-tuan. Kalau bala itulah Allah buat kepada seluruh umat Muhammad pada hari ini. Allahu Akbar. Sebagaimana yang telah dibuat kepada umat-umat terdahulu, seperti Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, dan sebagainya. Nescaya hari tidak ada baki lagi umat Muhammad ini. Tuan-tuan sidang hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai umat Muhammad, kita kena berterima kasih sungguh-sungguh kepada Allah kerana meletakkan Nabi Muhammad ini sebagai Nabi kita. Kita kena bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Nabi Muhammad lah kita kenal Islam, dan dengan Nabi Muhammad lah kita
beriman kepada Allah. Kita tidak tahu apa yang akan berlaku sekiranya tidak ada Nabi. Allah lantik sejak Nabi Adam atas bumi, tidak ada apa-apa sumber untuk menjadi panduan kepada kita. Allah lantik bodoh-bodoh begitu sama kita. Tetapi Allah, selain daripada Allah bilang kepada Iblis, okey Iblis, tak apalah, kau boleh derhaka kepada aku, boleh, tapi dengan syarat kau mesti confirm masuk neraka nanti. Iblis bilang, tak apalah, masuk neraka pun masuk neraka lah. Dia bilang kepada Iblis, wahai Iblis, boleh kau hasut umatku, tapi aku akan bekalkan kepada mereka Al-Quran. Tak cukup dengan Al-Quran, dia kasih lagi kita Nabi. Sebab itu Nabi Muhammad dan Nabi-Nabi seluruh ini, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan Nabi Muhammad ini tidak bercakap kecuali apa yang telah diwahyukan kepada dia. Sebab itu Nabi Muhammad itu ialah Al-Quran yang bergerak. Apa yang Al-Quran sebut, itu yang Nabi Muhammad buat. Al-Quran adalah sumber bagi seluruh umat Islam pada hari ini. Bukan saja umat Islam, bahkan seluruh untuk manusia seluruhnya, sebagai panduan hidup mereka. Di dalam Al-Quran itu telah lengkap segala-galanya, tetapi manusia tidak mau ikut juga apa yang telah disebut oleh Al-Quran. Hal yang simple tuan-tuan, contoh solat saya. Saya selalu sebut di mana-mana ceramah ke dalam tazkirah, saya akan sebut solat dulu tuan-tuan. Hari ini tuan-tuan, kalau dibuat kajian, saya lah sebagai ustaz di sekolah, kadang-kadang kita, ya Allah, takut tuan-tuan. Bila ditanya, okey hari ini siapa yang solat subuh? Subuh dulu tanya. Yang paling sengsara itu, kalau 30 orang murid, angkatlah 7 orang saja, ya Allah. Kenapa kau tak solat? Macam-macam alasan dia bagi, mengantuk ustaz, macam-macam alasan dia bagi. Kan? Pun tanya lagi, siapa yang di sini yang solatnya 5 waktu sehari semalam? Dalam salam ayat 330 tu adalah 2-3 orang yang angkat. Okey, alhamdulillah. Siapa yang sembahyang 4 waktu sehari semalam? Adalah yang angkat. 10 orang, 5 orang. Kalau kita tanya lagi, siapa langsung tak pernah solat? Ada juga kadang-kadang sampai 12 orang, 13 orang yang tak pernah sembahyang. Ya Allah, matailah aku bilang, macam mana mau mengajar ini? Sebab itu sengsara tuan-tuan. Sebab yang pertama sekali ya Allah soal dalam kubur nanti ialah tentang solat. Kita takut tuan-tuan. Sebab solat ini perintah cukup hebat. Kalau puasa, Allah bagi Jibril turun. Betul tak? Puasa. Puasa. Al-yawm apa ni? Al-yawm a'tulakum. Bukan. Al-yawm apa tu? Puasa. Apa ni? So, apa tu puasa? Lupa sudah ayatnya. Jibril yang bagi. Jibril yang utus kepada Nabi Muhammad. Haji, Jibril juga yang bagi. Tapi solat, Nabi Muhammad apa? Isra' dan Mi'raj. Perintah itu direct daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti kita lah. Kalau kita bagi pesan sama kawan, jemputkan kawan kenduri anakku nanti, kasih pesan sama kawan saja. Kita yang dijemput, dia bilang, apa tu ini? Kita rasa mau tak pergi pun tak apa, tak pergi pun tak apa. Tetapi kalau jemputan itu, kita pergi sendiri ke rumahnya. Ustaz, nanti jemput datang ke rumahku, bolehkah anakku kahwin? Kita akan rasa lain. Begitu juga perintah solat ini. Nabi Muhammad direct berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah suruh Nabi Muhammad dan umatnya untuk solat. Begitu beratnya solat ini kepada umat Muhammad. Begitu pentingnya perintah solat ini untuk umat Muhammad. Lepas setengah boleh berhenti barangkali kan? Sebab banyak lagi tu. Dari saudara sidang muslimin rahimahumullah, Nabi Muhammad adalah manusia yang hebat. Nabi Muhammad ini kalau kita tengok sirahnya, dia berjuang habis-habisan untuk membawa agama ini. Antaranya kita tengok satu peristiwa di mana Nabi Muhammad ni disiksa. Pertama Nabi Muhammad ni berdakwah dua. Pertama secara diam-diam dulu. Kemudian Allah perintahkan secara kasih maklum semua dengan orang-orang Mekah ketika itu. Masa yang senyap ini Nabi Muhammad tak ada apa-apa. Nabi Muhammad tak kena tindakan. Nabi Muhammad berdakwah dengan di rumah Abi Al-Alqam saja, duduk-duduk saja di situ. Dia sampaikan ilmu kepada orang-orang Islam ketika itu di rumah Abi Al-Alqam. Tapi bila sampai dia perintah untuk hamburkan, untuk kasih maklumkan dengan seluruh rakyat Mekah, ketika itulah tentangan datang macam-macam kepada Nabi Muhammad.
Antara peristiwa yang besar juga berlaku ketika Nabi Muhammad sembahyang di depan Kaabah, maka datang Abu Lahab and the gang dia, Abu Jahal and the gang dia. Dia ambil apa? Dia ambil perut unta. Nabi Muhammad tengah sujud, dia ambil perut unta, pop, dia letak di atas kepala, di atas belakang Nabi Muhammad. Orang Islam ketika itu tidak ada kuasa, tidak ada upaya untuk menentang kezaliman yang dibuat oleh orang kafir. Menangis mereka melihat Muhammad. Dia letak perut unta. Kemudian Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar pergi berjumpa dengan Fatimah. Ya Fatimah, bapakmu di sana tengah solat dan mereka Abu Jahal dan the gang ini telah meletakkan perut unta di atas belakang bapakmu. Fatimah berlari untuk mengambil perut unta itu dan membuangnya. Kemudian habis Nabi Muhammad sembahyang, Nabi Muhammad Assalamualaikum, Assalamualaikum. Nabi Muhammad sebut satu-satu kepada orang yang berunta tadi ini, yang meletakkan berunta tadi ini. Si fulan bin si fulan, si fulan bin si fulan, celakalah engkau. Kau akan mati dalam keadaan kufur kepada Allah. Kau akan dibalas oleh Allah dalam neraka Allah. Nabi Muhammad sebut satu-satu. Dan betul-betul benda itu berlaku ketika berlakunya perang Badar. Berlakunya perang Badar, Nabi Muhammad sebut satu-satu. Sekarang aku bersaksi bahawa apa yang telah aku cakapkan dulu berlaku kepada kamu pada hari ini. Disebut satu-satu. Si fulan bin si fulan, adakah kau percaya apa yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kamu pada hari ini? Dia berkata. Disebut satu lagi, adakah kau percaya dengan janji Allah yang berlaku kepada kamu pada hari ini? Satu-satu. Dalam perang Badar, tentera-tentera kafir Quraisy yang mati ketika dalam perang Badar itu selamat 600 lebih, setengah riwayat sebut 700 lebih, dan umat Islam ketika itu tenteranya hanyalah 313 saja, yang mati 7 dan 6 orang, setengah riwayat sebut. Disebut satu-satu dan ditanam seperti bangkai sahaja. Mereka dikebumikan dalam satu liang dan dicampak begitu saja dalam bangkai saja. Untuk orang kafir yang telah menentang dalam perang Badar. Begitulah Nabi Muhammad. Dan macam-macam lagi siksaan sampailah tahap di mana mereka ingin membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok dalam cerita Sayyidina Ali bergantikan tempat tidur dia, dan ketika itu orang kafir mengelilingi rumah Nabi Muhammad, keliling rumah Nabi Muhammad ini. Dan Rasulullah perintahkan, ya Ali, kau gantikan tempat tidur aku. Kemudian Ali menggantikan tempat tidur Nabi Muhammad. Dan ketika orang kafir Quraisy mengelilingi Nabi Muhammad keluar dari pintu belakangnya. Dan Nabi Muhammad kalau ada diizinkan ketika itu, kalau dia mau pancung orang yang mengelilingi Muhammad itu, Nabi Muhammad boleh buat. Tapi Nabi Muhammad buat apa? Dia ambil pasir, dia tabur di atas kepala orang yang mengelilingi rumahnya ketika itu. Nak menunjukkan bahawa mereka ini, masa Nabi limpas di depan mereka ini, bahawa Nabi sedar, dan mereka sepatutnya tahu ketika itu Nabi Muhammad telah keluar daripada rumah, dan mereka sedar, ada pasir pada atas kepalaku. Maksudnya Nabi Muhammad buat itu semata-mata nak menunjukkan kepada orang kafir Quraisy bahawa perbuatan mereka ini Allah yang telah mengalahkan mereka. Dan akhirnya Nabi Muhammad berhijrah sampai di Madinah. Sampai di Madinah Nabi Muhammad lepaskan untanya, kerana ketika itu orang-orang Madinah telah menyambut Nabi dengan begitu hebat. Sampai saya di Madinah, di pintu sempadan Madinah itu, seluruh wanita-wanita dan anak-anak kecilnya menyambut Nabi Muhammad dengan berselawat ramai-ramai. Ini yang kita buat selawat ni, sallallahu ala Muhammad, itu yang kita buat ini. Itu berlaku pada zaman dulu lagi. Mereka sambut dengan syair. Dan bila berlaku begitu, Nabi tidak tegur pun. Maksud kata Nabi membenarkan. Dilepaskan berebut-rebut mereka untuk menarik unta Nabi Muhammad. Nabi Muhammad biarkan saja. Dia bilang, macam mana susah ini, bilang. Okey, nak apalah bilangnya. Aku lepaskan unta ini dan ikut ke mana dia mau berhenti. Dan akhirnya unta Nabi Muhammad berhenti rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Nabi tidur di rumahnya selama 3 hari. Di rumah Abu Ayyub Al-Ansari, orang Madinah. Bila sampai di rumah Abu Ayyub Al-Ansari, Ayyub Al-Ansari duduk di atas, Nabi Muhammad duduk di bawah. Bila Nabi Muhammad duduk di bawah, Abu Ayyub Al-Ansari duduk di atas, dia rasa nak selesa. Dia bilang, Nabi Muhammad di bawah baik ni. Aku rasa lain macam bah, bilang.
Nabi yang mulia duduk di bawah sedangkan aku duduk di atas. Macam tak best bilang. Kemudian dia jumpa dengan Nabi Muhammad, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku rasa tidak selesa, wahai Rasulullah. Lebih baiklah kau tidur di atas dan aku tidur di bawah. Patut bilang Nabi Muhammad, wahai Abu Ayyub, sesungguhnya aku dilantik menjadi Rasul kepada seluruh umat manusia. Memang sebenarnya taraf kita adalah tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi aku sendiri tidak merasakan bahawa kita ini tidak ada beza. Kemudian Ayub Al-Ansari rasa tidak selesa. Oleh sebab itu, ya Rasulullah, aku akan tidur di sebelahmu. Maka Abu Ayub Al-Ansari, masa Nabi Muhammad tidur di rumahnya 3 hari itu, Abu Ayub Al-Ansari tidur di sebelah Nabi Muhammad. Bila dia tidur di sebelah Nabi Muhammad, dia boleh dengar suara Nabi Muhammad ketika tidur. Dia boleh rasa kehebatannya penuh Nabi Muhammad. Sebab itu bila Nabi Muhammad tidur di atas pelepah tamat di rumah Abu Ayyub Al-Ansari ini, isteri Abu Ayyub Al-Ansari dia ambil kain, disapu di peluh Nabi. Peluh gunakan kain itu. Kemudian dia gunakan kain itu untuk lap di muka dia diceritakan dalam sebuah hadis betapa harumnya keringat Nabi Muhammad ini. Dan ketika Nabi Muhammad dijamukan makanan oleh isteri Abu Ayyub Al-Ansari, kemudian dia ambil bekas makanan itu, dicalitnya untuk mengambil berkat. Sebab itu tidak salah kita dalam soal makanan ini, kalau kita ambil lebihan makanan itu kita hisap dia untuk mengambil berkat, kerana kita tidak tahu salah satu daripada makanan mana yang memberi berkat kepada kita. Saudara-saudara sedang muslimin rahimakumullah. Allah lantik Muhammad ini, tuan-tuan, untuk menjadi panduan kepada seluruh umat manusia, umat Islam terutama. Mereka habis sudah. Kita ringkas ya. Di saat-saat Nabi mau wafat, di saat-saat mau wafat sudah. Di saat-saat Nabi Muhammad mau wafat, mau meninggal dunia, ketika itu Nabi Muhammad wafat, yang antara sejarah yang disebut ialah racun daripada perempuan Yahudi. Akibat racun itu Nabi Muhammad telah menderita sakit selama hampir 1 bulan. Demamnya tidak pernah surut, demam panasnya Nabi Muhammad. Dan dia berada dalam kesakitan ketika dia menunaikan haji wada, haji yang penghabisan. Nabi Muhammad buat haji 1 kali saja dalam selama hidupnya, 1 kali saja. Dan dia ketika menunaikan haji itu pun Nabi Muhammad sudah merasa sakit. Dalam kesakitan itu membawa kepada sakitnya itu membawa kepada geringnya Muhammad itu, sampai Nabi Muhammad minta izin kepada istri-istrinya. Dia jumpa istri-istrinya yang lain, Ummu Salamah dan sebagainya. Bolehkah aku tidur di rumah Aisyah, bilang. Bolehkah aku selama sakit ini aku duduk di rumah Aisyah? Istri-istrinya membenarkan. Maka di saat kematiannya, Nabi Muhammad telah tidur di rumah Aisyah. Tuan-tuan sidang hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di saat kematian Nabi Muhammad ini, suatu ketika Jibril, Israfil Israel turun untuk berjumpa dengan Nabi, untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad, malaikat yang mencabut nyawa. Dia bagi assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habibullah, di rumah Nabi. Rumah Nabi Muhammad dekat Masjid Nabawi itu. Di tempat makam Nabi Muhammad itu adalah, di belakangnya adalah rumah Nabi Muhammad. Kemudian ketika itu Aisyah mendengar, sampai 3 kali Israel memberi salam. Kemudian Rasulullah perintahkan, ya Aisyah, kau pergilah tengok siapa yang datang sana. Kemudian Aisyah pun pergi buka pintu. Dia balik jumpa lagi Nabi Muhammad. Wahai suamiku, wahai Rasulullah, sesungguhnya di buka pintu itu dia ceritakan seorang lelaki yang bermuka begini, dia berpakaian begini. Dia beritahu, kau izinkan dia masuk. Maka masuklah malaikat Israel berjumpa dengan Nabi. Ketika itu Nabi Muhammad dalam keadaan yang sakit sangat. Diceritakan bagaimana Aisyah telah menyapukan keringat di dahinya, di dahi Nabi. Keluar keringat daripada dahinya Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi Muhammad telah merendamkan airnya dalam bati bejana baskom itu, kering airnya. Punya sakit ini Nabi nak mati, kita belum tahu lagi ni. Ini Nabi Muhammad ini, kita tak tahu mati kita macam mana. Kekasih Allah matinya begitu sakitnya.
sakaratul maut. Itu baru sakit, belum lagi sakaratul maut. Kemudian Israel datang. Kemudian sebelum itu sahabat-sahabat semua datang. Ketika itu saya di rumah tengah mengamuk. Siapa yang bila Nabi Muhammad ini mati, nescaya aku pancung dia. Abu Bakar ketika itu berada di luar Mekah. Dia datang balik ke Mekah, datang balik ke Madinah ketika itu. Dia jumpa dengan Rasulullah dan berkumpul semua sahabat. Sayyidina Ali, Sayyidina Osman, semua Abu Talha, semua berkumpul di rumah Nabi ketika itu. Dan Nabi menengok satu-satu. Bergenang air mata Nabi, berkaca air mata Nabi. Kemudian dia beritahu kepada sahabat, sesungguhnya ajalku semakin hampir. Aku tidak tahu bila lagi masanya yang kita akan bertemu, wahai sahabat-sahabatku. Berkaca mata Nabi Muhammad ketika itu. Maka masa ketika itulah semua sahabat menangis melihat kekasih Allah ini akan pergi selama-lamanya. Kemudian datang mereka Israel. Ketika itu dia meminta, wahai Rasulullah, Allah sampaikan salam kepadamu. Dia bilang, wahai Rasulullah, apa yang kau minta? Apa yang Allah minta? Yang Rasulullah minta apa dia? Ya, dia minta bagaimana dengan umatku nanti. Kemudian Israel bilang apa? Umatmu nanti yang pertama akan masuk surga. Tidak ada umat lain yang akan masuk surga kecuali umat kita duluan yang masuk surga. Ini hebatnya Nabi Muhammad. Kemudian apa lagi dia bilang? Dia bilang, Israel, dia tanya lagi di Muhammad. Allah berpesan, memberi pesan kepadaku, wahai Muhammad, kau pilih antara dua. Sama ada kau mau hidup selama-lamanya ataupun kau berjumpa dengan penciptamu, bilang Israel. Dan Muhammad bilang, wahai Israel, aku rindu kepada penciptaku. Itu adalah pilihanku, bilangnya kepada Israel. Maka ketika itu, di saat itu, Israel pemula membuat kerjanya. Di saat dia menarik roh Nabi Muhammad daripada kaki, sebelum daripada itu, masa di saat Israel masuk, aku melihat kau datang sendiri-sendiri, Syekh bilang kepada Israel. Di mana lagi satu sahabatku? Bila Israel, sahabatmu siapa? Tentulah Jibril alaihi salam yang biasa menemani Nabi Muhammad. Bila Israel, sesungguhnya sahabatku berada di langit yang pertama. Dia bukan tidak mau turun ya Rasulullah, tetapi dia tidak mau turun ini kerana dia merasa sungguh kasihan, dia merasa sungguh rindu, dia merasa sungguh duka cita. Sekiranya dia turun nanti di saat itu Allah cabut nyawamu. Kau pesan kepada dia, kau turunlah sekarang, bilang. Kerana selama ini Jibril ini menemani aku selama aku hidup ini. Maka Jibril pun turun. Di saat itu Israel menarik, cuba memulakan sudah kerja. Dia tarik sudah roh daripada kaki sampai sudah di lututnya, sampai sudah di pusat. Sampai di pusat, Nabi Muhammad jadi Allahu Akbar, bilangnya. Dia tarik di sini. Kemudian begini kata tanya Israel, beginikah sakitnya Israel mati? Ya Rasulullah, sedangkan kau inilah sakit yang paling ringan sudah aku kasih sama kau ini, bilangnya. Bagaimana pula sakit sakaratul maut untuk umatku nanti, bilangnya. Ditanya kepada Israel, sempat lagi Muhammad berbicara dengan Israel, bagaimana pula umatku mati nanti sedangkan sakit aku begini pun, betapa sakitnya. Ditanya pula pada Israel, bagaimana pula nanti sekiranya umatku mati? Israel terdiam. Sekiranya beginilah sakitnya sakaratul maut ini, wahai Jibril, kau himpunkan seluruh sakit umatku kepadaku. Allahu Akbar. Dia berpesan kepada Israel, sekiranya sakaratul maut ini beginilah sakitnya tertimpa kepada umatku, kau himpunkan seluruh sakit maut ini, sakaratul maut ini kepadaku pada hari ini. Ya Rasulullah, sesungguhnya sakit kau ini telah pun diringankan sebanyak 70 kali daripada sakit umatmu. Itu pun sakit. Kita mati tak tahu lagi macam mana, tuan-tuan. Nabi Muhammad sakit pun sampai begitu, 70 kali sakit. Kemudian di saat sudah sampai ke dadanya, dia berbicara,
Ini nak ceritakan Muhammad ini betapa hebat, betapa rindu, betapa sayangnya dia kepada kita. Sampai sudah di sini, Allah berbicara kepada Nabi Muhammad, wahai Muhammad, apakah ada permintaan lain kepadamu? Sesungguhnya Nabi-Nabi itu terdahulu telah meminta macam-macam kepadaku, tapi kau belum lagi meminta apa-apa kepadaku. Bilang Muhammad, aku simpan permintaanku nanti di pada masa. Apa ada permintaan Nabi Muhammad? Yaitu syafaat dia. Punya dia sayang, punya dia kasih, punya dia rindunya kepada kita ini. Nabi Muhammad simpan doa untuk umatnya di padang mahsyar. Apa dia itu sebab di tengah umat manusia, yang semua ketika itu bercelaru, kacau bilau, menunggu hari pembalasan ini, di tengah panasnya matahari sejengkal ini, yang kita duduk di bayang-bayang kawan-kawan, yang kita pijak kaki kawan-kawan kita untuk berlindung di sebalik bayang-bayang mereka. Ketika itulah syafaat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sujud di pada masa nanti, ya Allah, kau segerakanlah syafaat ini, kau segerakanlah hari hisab ini. Maka ketika itu di seluruh manusia dikumpulkan untuk memulakan kiraannya masing-masing. Allahu Akbar. Begitu sayangnya Nabi Muhammad kepada kita semua. Dan ingat tuan-tuan, mati ini dia tidak tunggu sakit dan dia tidak tunggu kita. Dia tidak tunggu berkumpul adik-beradik di rumah, mati ini. Dan jangan kita ingat, mati kita ini semua dalam keadaan husnul khatimah. Belum tentu tuan-tuan. Sebab kita ada dosa dan kita ada pahala. Kadang-kadang kita rasa hebat sudah, tapi di akhirnya nanti belum tentu lagi kita mati dalam keadaan kita beriman kepada Allah. Berapa ramai kawan-kawan kita, berapa ramai sahabat-sahabat kita yang telah pun meninggalkan kita. Contoh Qarun, pada zaman dulu ada Qarun namanya. Qarun ini seorang ahli ibadat, orang ibadat, orang yang hebat, tetapi Allah bagi ujian kepada dia kepada harta. Dan akhirnya dia mati dalam keadaan dia kufur kepada Allah. Mati tuan-tuan, kita pun tidak tahu macam mana keadaan kita mati nanti. Oleh itu tuan-tuan, mati ini adalah suatu perkara yang betul dan benar. Setiap orang akan merasa mati. Kullun nafsun za'iqatul maut. Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan kita kena fikir sebagaimana yang Allah sebut dalam surah At-Takasur, Alhaakumut Takasur. Sesungguhnya manusia ini akan dilalaikan dengan membanyakkan harta. Ini antara sebab manusia ini yang menjadikan kita ini lupa dengan Allah. Mengumpulkan harta, mengumpulkan dunia ini sampai kita lupa kepada Allah. Apa yang berlaku kepada Qarun itu? Hatta zurtumul maqabir, kata Allah, sehinggalah kamu akan ditanam di dalam kubur itu. Kalla sawfa ta'lamun, adakah kau tahu perkara itu? Summa kalla sawfa ta'lamun, kata Allah, kemudian apakah kau tahu itu? Kalla law ta'lamuna ilmal yakin, sehinggalah datang pada hari itu kau barulah yakin. Kita ni manusia ni tuan-tuan, kita dilalaikan dengan tak cukup bah. Kan RM1 tak cukup, RM1 mau RM10, tak cukup dengan RM10 mau 100, tak cukup 100 mau 1000. Sebab itu Allah sebut, kalau dibagikan satu gunung Uhud dan Jabal ini, dia bilang nescaya kamu takkan puas selama-lamanya. Bukan kita tak boleh kaya, bukan kita tak boleh senang tuan-tuan, tetapi kita gunakan kekayaan dan kesenangan ini untuk menjamin kita masuk syurga Allah. Boleh kita kaya, boleh kita senang, boleh kita cari harta, tapi gunakan kekayaan ini untuk mencari reda Allah. Saudara sidang muslimin, muslimat yang berbahagia dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad adalah kasih kita, yang baginda sentiasa menyebut kita, yang sentiasa dirindukan kita. Oleh itu tuan-tuan sidang hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bersebenar dengan majlis sambutan Maulid Rasul ini, marilah kita sama-sama meminta kepada Allah, mudah-mudahan dalam 72 golongan yang disebut oleh Allah itu, kita termasuk dalam golongan yang pertama.
Umat Nabi Muhammad sebut, umat Nabi Muhammad akan terpecah kepada 72 golongan. Hanya satu golongan saja yang menuju kepada agama Allah. Kita minta kita termasuk dalam satu golongan ini. Kita tidak tahu siapa yang termasuk dalam satu golongan ini. Mudah-mudahan kita termasuk dalam satu golongan yang telah dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya. Jadi caranya macam mana tuan-tuan? Kita mesti ikut sunnah Nabi dan ikut Al-Quran. Sebab kita mati tuan-tuan, akan ada benda tiga yang ikut kita. Apa dia? Pertama, keluarga. Yang kedua, harta kita. Yang ketiga, aman. Yang dua ni balik. Yang tinggal satu sia. Betul gitu? Bila diiring sampai ke kubur, keluarga kita nampak menangis, pulun menangis. Kan? Oi, mati sudah lakiku, mati sudah lakiku. Apalah mau jadi sama aku nanti di rumah. Iring sampai ke kubur, oi, mati sudah lakiku, bah, bilangnya. Kan? Sampai di kubur. Kau tunggu 3 hari. Kan? Kalau bini, kalau lelaki lah, kalau istrinya mati lah. Mati sudah bini ku, anu bah kesian bilangnya. Kau tunggu 3 hari. Dapat sudah cewek lain, kan? Nah, yang lagi. Bukan di sinilah tempat lain, kan? Nah, kereta yang iring dia. Kan? Kereta yang ini sampai ke kubur. Nak ikut dia sampai ke kubur. Nak ikut sampai dalam. Yang dua ni balik. Yang tinggal hanyalah amalnya. Jadi kita pilih mana satu tuan-tuan. Mau pilih dunia, mau pilih harta, atau mau pilih amal kita. Tentulah kita pilih amal kita. Amal ni apa tuan-tuan? Takkan sembahyang pang. Nak semua kebaikan yang saya bilang tadi. Yang saya bilang tadi, illa liya'budun, kecuali untuk mengabdikan diri kepada. Maksudnya semua kebaikan yang kita buat itu akan Allah lihat nanti. Sebab itu setengah-setengah amalan ini, bila di pada masa nanti Allah bilang, dia timbangkan amalan kita. Bila dia timbang amalan kita, timbang-timbang. Nah, dalam sebuah hadis dia bilang, tidak ada seberat sayap kalkatu. Beratnya itu tidak ada seberat sayap kalkatu pun. Bila ditimbang pada, rupanya banyaknya dosa kita. Bila dicek-cek balik, rupanya selama ini amalan kita salah. Sebab itu untuk beramal mesti ada ilmu. Bila dicek, boleh contoh berwuduk tuan-tuan. Itu kadang-kadang budak-budak saya, kalau bila ambil sembahyang, saya tengok betul-betul. Wuduk ini tuan-tuan, benda simple siap. Betul ke itu? Senang. Tapi kita ambil mudah. Kita ambil mudah dan ambil senang. Kadang-kadang dia ambil budak-budak, kadang-kadang budak-budak lah, kan? Kalau kita orang tua ni okey sudah. Budak ni kadang-kadang ambil wuduk, budak-budak saya ambil wuduk. Kadang-kadang siku ambil begitu siap dipaip. Nak kenapa ini? Sedang kamu semayang ini. Kalau begitulah amalan kita 30 tahun, 40 tahun, adakah Allah terima amalan kita? Itu baru wuduk tuan-tuan. Saya ambil yang mudah-mudah siap dulu. Sebab itu nak beramal, nak beribadah mesti ada masih ada ilmu. Kadang-kadang kita solat tak tahu sah atau tidak batal solat kita. Kita pakai solat ya Allahu Akbar, Allah sami Allahu liman hamidah. 40 tahun, 50 tahun kita solat. Bila kita jumpa dengan Allah nanti, Allah timah balik, mana kau punya solat? Tengok-tengok, weh, nak ada apa? Cancel semuanya. Kosong markah. Rupanya solat kita pun tidak betul. Syarat sahnya tidak betul, syarat Allahu Akbar, takut tuan-tuan. Itu kadang-kadang saya sendiri pun kadang-kadang saya buat juga tahsin solat di luar. Saya ajak orang tua ni, "Wih, ustaz, begitu ke?" "Ya, begini kau bilang. Ini solat yang betul." "Oh, selama ini solat sudah ustaz bilangnya." Nah, kan? Saya pernah buat khusus di Pulau Maskah sama orang tua. Khusus untuk tahsin solat. Saya betulkan balik solat kita ni. Jumpa habis jam jadi saya buat 1 hari bersama ustaz kawan saya, Ustaz Muhammad Osman. Kenal tak Ustaz Muhammad Osman? Saya tanya, kita buat tahsin solat balik, masuk di sana, di kem-kem sana. Kita bila buat tahsin solat, kita tunjukkan mereka yang betul punya solat. Kan? Bila tunjuk dengan wajah orang betul-betul, nah kau selama ni ustaz salah, sudah kami solat ustaz. Berapa tahun sudah pacik solat. Aku daripada kecil solat begini, ya Allah berilah. Nah. Jadi alhamdulillah, syukur, itu dia tahu. Kalau kita ini tidak tahu lagi solat kita sah ataupun batal selama ini tuan-tuan. Pertama kita tengok dulu wuduk kita. Sebab itu dalam solat ini tuan-tuan, kita ada sunat muakkad, kita ada rukun. Betul kan? Kemudian kita ada sunat apa dia panggil? Sunat muakkad, sunat
Sunat hay'ah. Kita ada sunat hay'ah. Okey, rukun, kalau tertinggal rukun, batal solat kita. Kalau sunat ab'ad, tak ada apa-apa. Kalau sunat hay'ah, kalau sunat ab'ad, kalau kita batal boleh sujud sahwi. Kalau sunat hay'ah, tak ada masalah. Itu yang kena tahu satu-satu. Syarat sah solat. Begitulah keadaannya tuan-tuan. Untuk beribadat mesti ada mesti ada ilmu. Kadang-kadang kain kita terkena najis. Sebab itu kadang-kadang bila terkena najis, batal sudah solat tu. Solat tidak batal hanya kerana najis itu. Okey, kita kena pergi cuci saja. Batal lah solat kita, tapi kita cuci saja. Pakai pergi cuci, semayang balik. Tak ada masalah. Setengah-setengah kita ni bila kena najis, dia bilang batal, betul lah batal solat. Tapi dengan batalnya solat itu, hanyalah kita nak perlu cuci jari. Ini nak ambil wuduk balik. Wuduk tidak terbatal dengan kena najis. Kita cuci je balik najis. Apa yang batal wuduk? Yang batal wuduk yang pertama apa dia? Bersentuh kulit lelaki, kulit perempuan. Betul ke itu? Kan keluar salah satu daripada dua jalan. Apa lagi? Menyentuh kemaluan dengan dua tapak tangan. Ini kena tahu balik tuan-tuan. Kadang-kadang kita terlepas pandang benda ini, kita anggap benda ini mudah tuan-tuan. Kan kena tek cicak, kita beritahu murid, kena tek cicak ni batal sudah wudukmu. Padahal kita pergi suci je. Najis itu. Pergilah sembahyang, tak ada masalah. Kadang-kadang terbuka wuduk, kadang-kadang kain kita koyak, walaupun satu sebesar lubang jarum itu, kain kita koyak sehingga nampak kulit. Sah atau tidak solat kita? Tak sah. Kalau kain kita koyak sehingga nampak kulit dalam itu, kita sembahyang, selama kita sembahyang kain itu koyak dan nampak kulit kita, sembahyang kita tidak sah. Dan benda inilah kita kena tahu dan kita kena ambil pengajaran. Kita bimbang selama kita beribadat selama ini, rupa-rupanya solat kita tidak. Dan inilah yang Nabi Muhammad buat kepada kita. Nabi Muhammad bawa semua ini kepada kita untuk dia beritahu kepada kita mana yang betul, mana yang salah. Soal ibadatnya, soal munakahatnya, soal muamalatnya, dan semua soal mentadbir negaranya, semua ada. Nabi Muhammad bawa kepada kita semua pada hari ini. Dan mudah-mudahan dengan cara kita patuh kepada sunnah Nabi ini, dengan cara kita ikut sunnah Nabi ini, Allah, Nabi Muhammad lihat kita di padang mahsyar. Dan kita doa mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya sekadar itu ceramah saya yang pada hari ini. Mudah-mudahan kita akan mendapat berkat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan daripada ceramah yang sedikit ini insya-Allah dia akan memberikan berkat ke dalam hati-hati kita, dan mudah-mudahan kita semua akan merindu, dan mudah-mudahan Rasulullah Nabi Muhammad yang berada di sana akan melihat kita pada hari ini. Aku tahu lihaza, astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.